Hai guys, bersama dengan Abang Grab Channel. Masuk. Anda mau keinginkan mingguan banyak ni atau banyak ini atau banyak ini? Yau, hanya satu langkah mudah, hanya hantarkan 3 maklumat penting ini. Nama penuh, nombor telefon, alamat email ke abanggraber@gmail.com guys. Ingat guys, jangan cancel. Teruskan support Abang Grab Channel guys. Thank you guys. Thank you guys. Stay tuned. Okeylah guys, kita dekat Landside ni. Pak Karim pun tak tahu ada job cantik ke tak cantik ke, baik ke tak baik ke, tapi kita cubalah. Cuba. Redup lah sikit. Alah, redup lah. Alhamdulillah. Redup lah sikit. Dekat Landside ni guys. Pisang Pak Karim. Kita kat Landside ni tunggu queue. Tengok queue tadi terdelete, tak boleh nak tengok dah. Tapi dekat Landside ni driver pun tak berapa nak ramai. Kira okey lah juga kan. Daripada daripada tak ada apa, dia tunggulah sini boleh rehat-rehat. Ha, kaki-kaki airport ni dia bukan bukannya tak nak job layan job job dekat town. Alah, layan jam. Ini biasa kan, sebab Pak Karim tu macam tu kat dulu. Mana nak layan, malas nak hadap jam, malas nak layan job-job kerana rider-rider mabuk lah, rider-rider. Kerana rider-rider ni macam-macam hal, lagak diva ni. Macam-macam hal lah. Sebab tu salah satu je lah malas. Salah satu, kau tahu lah bila macam-macam rider ni, kereta keluar masuk kotor lah, apalah, macam-macam hal. Ni cerita dia macam tu. So bila dia layan job long trip ni, job airport lah ceritanya. So bila dia drop off kat sana, dia patah balik, bawa slow-slow job MD, patah balik layan. Lepas tu tidur dekat Landside ni, boleh lepak, enjin kasih sejuk. Macam tu ada, dia kisah dia macam tu kan. Tujuan dia nak macam tu, tak nak layan job hanky-panky kat town. Tak nak layan jam. So macam tu lah. Ada banyak sebab-sebab dia lah kenapa ada ramai orang suka layan job airport JKLI ni. Ada yang sanggup pacak apps pacak fake GPS. Ada yang sanggup guna modes, app modes. So tu terpulang lah, itu masing-masing punya hak lah. So okay, kita pun tak boleh nak cakap apa. So apa, cuba buat yang terbaik lah guys. Tak kira apa juga cara korang buat kerja, matlamat tak menghalalkan cara lah guys. Okay, so Pak Karim belajar daripada kesilapan lalu lah. Okay, so apa yang ada kita cuba jadi yang lebih baik lah. Jadi yang lebih baik. Okay, so layan lah apa yang ada. Macam Pak Karim selama je semua dah layan kan. So apa-apa pun layan town sempoi juga. Jam ke tak jam ke, kita layan. High five. Masyuuu. Okay lah guys. Sampai-sampai Pak Karim menunggu ni. Nanti cerita tu guys. Check it out guys. Oh boy.